Hai semua, Assalamualaikum. Welcome back to the Yaman's channel. Hari ni saya nak share 8 checklist wajib kalau anda serius nak turun berat tahun 2021. Alhamdulillah, kita dah masuk tahun baru, tahun 2021. Memang sinonim sangatlah kan, bila every time kita masuk tahun baru, kita mesti nak letakkan azam baru. Kita mestilah, sebab memang mengikut kajian, 4 azam baru yang paling famous orang lakukan, antaranya adalah nak kurus ataupun nak lebih fit, nak lebih sihat, mesti akan masuk dalam top 4 azam tahun baru setiap tahun. So, hari ni saya nak share macam mana kita boleh lakukan 8 perkara ni. Okay, 8 perkara ni untuk kita bukan saja turun, berjaya kekalkan, dan yang paling penting turun dengan happy, turun tak stress. Okay, so kalau nak tahu, jom kita go one by one. Okay, so first checklist untuk kita berjaya dapatkan the best version of ourselves in 2021 ni adalah kita kena mulakan dengan doa. Selesa tak kan? Okay, so kita kena, sebab kita kena ada intention. Bila kita buat sesuatu tu, kita kena lakukan dengan niat yang betul kan. Kadang-kadang kita nak turun berat badan ni, kita banyak dulukan technical part. Kita buat fokus betul-betul. Okay, nak makan apa, nak senam apa, nak beli treadmill ke tak, nak masuk gym ke tak kan. So selalu kita fokus on technical, tapi sebenarnya technical ni mempengaruhi 80%. Mempengaruhi 20%. 80% dia comes from mechanism, iaitu how kita feel inside kan. So paling penting first kali kita doa. Kita doa Allah mudahkan jalan kita. Contohnya kita cakap, ya Allah ya Tuhanku, sekiranya jenis nak turun berat badan ni baik untuk aku, baik untuk agamaku, permudahkanlah ya Allah. Kerana aku ni seorang-seorang tak kuat kan, iman aku ni selalu lemah kan. Tapi aku teringin nak beribadah dengan lebih baik, teringin nak jadi lebih fit, jadi lebih sihat. So permudahkanlah. Okay, so first thing first, checklist pertama yang kita nak buat adalah kita kena doa dulu supaya kita start strong, and then kita stay strong, and kita finish strong. Bukan je bila dah struggle nanti baru macam, ya Allah kenapa susah sangat nak turunkan berat badan ni. Kan masa tu barulah kita nak cari kita punya pencipta kan. So first thing first adalah doa. Okay, second thing adalah kena ada big why. Kenapa kita nak turunkan berat badan. So bukanlah first terus kita set berapa nak turun. Okay, berapa tu sangat senang sebenarnya, kacang je selagi kita dah tahu kenapa. So checklist kedua adalah kena ada big why, reason behind kenapa you decide nak kurus. Kalau you tak ada why, you akan, bila ada challenge datang, you akan ke laut kan. So sebab dia punya level consistency ni, dia ada 3 tahap tau. Okay, tahap pertama yang kita boleh maksimum bertahan sebulan je semangat kita ni adalah kita berada pada tahap wish. Okay, so wish ni macam dia teringinnya lah nak kurus, teringinnya lah nak pakai size S kan, teringin. So dia wish je. So tahap pertama ni dia akan do when it is convenient. Bila dia rasa dia ada masa, dia bersenam lah. So dia tak make it happen, dia wait for things to happen. So this is the first tahap, which is wish. Dan normally tempoh keimanan ataupun kestronggangan dia tu tahan sebulan sahaja. Level kedua adalah goal, iaitu kita ada keinginan plus kita letak deadline. Contohnya saya nak turun berat badan 10 kilo by bulan 3, sebab bulan 3 birthday saya nak hadiahkan the best version untuk diri sendiri. So ada goal, ada deadline. Okay, yang ni boleh tahan lah 3 bulan. Kadang-kadang lepas dah dapat berat yang dia nak tu, dia terlupa macam tu kan. So level yang paling best, yang insyaAllah turun dan kekal selamanya, adalah level desire, iaitu dia tahu
the reason kenapa dia pilih untuk turunkan berat badan. So very important untuk letakkan diri kita, kalau boleh daripada wish ni kita upgrade kepada goal ataupun terus upgrade kepada level desire. You ada burning desire deep within kenapa you nak turunkan berat. Contohnya you nak jadi orang dalam keluarga you yang bebas penyakit. So you nak set the new trend yang tak naklah 40 tahun dah mula makan macam-macam ubat kan. You want to create the new generation yang sihat, ataupun you nak solat dengan lebih senang, ataupun you rasa nak jadi inspiration untuk orang-orang kat luar sana kan. So have the burning desire inside. So itu adalah checklist yang kedua. Untuk yang ketiga, kita kena ada macro goal and micro goal. Okay, so maksudnya kita letakkan satu yang besar. Contoh, kita nak turun dapatkan berat badan yang ideal. Lepas tu kita masukkan weekly goal. Ada juga goal-goal kecil. Contohnya pada minggu pertama saya nak belajar untuk cukupkan water intake. Oh, dah berjaya lah. Okay, lepas tu upgrade kepada goal week yang seterusnya. Okay, saya nak mula running 1 km. Contoh. Okay, ataupun kita boleh contoh kita nak turun 20 kilo dalam tempoh 5 bulan. Okay, so kita kecilkan. Maksudnya sebulan dalam 4 kilo. Oh, maksudnya seminggu dalam 1 kilo. So kita kecilkan dia supaya kita fokus yang kecil. Kalau tak, kalau kita terus nak 20 kilo jauhnya, penat lah, tak mungkin lah. Semua rasa tak boleh kan. So kita fokus goal yang kecil-kecil ni. Tips yang keempat adalah clearkan environment kita. Okay, sebab saya selalu sebut ni, environment is stronger than willpower. Kalau kita punya keinginan memang nak sangat turunkan berat badan, tapi apa yang kita tengok semuanya benda-benda yang menggoda, kan rasa lemah iman ni kan. So bahaya. Okay, so first apa yang nak clearkan dekat dalam phone. Janganlah follow semua makanan-makanan yang menggoda jiwa kan. Kita dah tahu kita ni lemah, lepas tu pergi pula follow semua yang kita tahu, kita tengok kita akan order. So buat masa ni mungkin boleh unfollow dulu. Nanti bila sampai nak treatment, nanti kita follow lah balik kan. Ataupun instead of kita unfollow tu, kita follow channel-channel yang membantu kita dalam proses nak turunkan berat badan. Contohnya kita follow IG yang buat workout, kita follow motivation quotes kan. Lepas tu kita follow healthy recipes, kita follow ikon-ikon sihat, macam tu lah kan. So sebab apa yang kita tengok tu lama-lama akan masuk dalam kita punya subconscious mind, yang kita akan percaya lama-lama kalau dia boleh, aku pun boleh juga. So first you need to clear environment dekat dalam handphone. Sebab mungkin kita tak selalu keluar, tapi apa yang kita scroll hari-hari tu sangat mempengaruhi tindakan kita. Yang kedua, clear up your fridge. Okay, kalau serius nak turunkan berat badan tapi dekat dalam fridge masih penuh dengan junk food, that means you're not committed yet. Kan, you cuma interested. Teringin nak kan, tapi you tak committed. So if you are committed, please hari ni terus do action. Terus clearkan your environment. Okay, isikan dengan makanan yang lebih sihat, banyakkan lagi buah, banyakkan lagi salad, pilihlah minuman-minuman yang kurang bergula, tukarkan anda punya jam pun kepada yang kurang bergula kan. So clearkan your environment. Okay, dah clearkan peti ais. Nombor 3, pastikan jaga tundukkan pandangan. Selalunya kita tundukkan pandangan kepada jantina yang opposite kita kan, tapi sebenarnya tundukkan pandangan terhadap makanan. Maksudnya macam mana? Kita jaga yang mana yang kita nampak eye level ni, kita pastikan dia adalah makanan-makanan yang sihat. Contoh, saya kan suka manis-manis, macam tak tahu kan. So saya suka manis-manis, so saya pernah lah beli coklat semua kan. Saya teringin nak makan, saya pun ambil lah 2-3 ketul kan. Lepas tu saya letak terus dalam almari. Saya tak letak atas meja sebab saya tahu sekejap lagi mesti ambil lagi. So saya letak dalam almari sampai saya terlupa saya beli tu. Bila saya kemas-kemas, saya merasa ada lagi benda ni kan. So sangat penting untuk kita jaga eye level kita. Okay, so mana makanan yang kurang membantu anda untuk turunkan berat badan, letak dekat tempat yang tinggi-tinggi, yang susah nak ambil. Tapi jangan malam-malam bangun ambil kerusi pergi ambil pula kan. Okay, tips yang kelima adalah track your progress. Very important untuk kita tahu kita kat mana. Okay, so seminggu sekali boleh timbang untuk kita tahu, tapi bukan untuk condemn diri untuk alah sikitnya turun kan. It's not that. Tapi kita kena tahu di mana kita berada sekarang. Macam kita perjalanan daripada
Johor nak ke Ipoh contohnya, kita kena tahu okay, sekarang dah dekat Seremban, okay, sekarang dah dekat Kuala Lumpur. So kita tahu berapa jauh lagi perjalanan kita, kat mana kita nak stop sekejap, kat mana kita nak pakai gear rendah, kat mana kita boleh laju sikit bila ada 3 lane ke kan. So kita tahu where we are, very very important. Tapi jangan hari-hari please. Okay. So timbang seminggu sekali untuk tahu you punya progress. Okay, tips yang keenam adalah you have to know your program. Maksudnya contoh orang yang nak turunkan berat tapi menyusu, dia punya keperluan kalori tak sama dengan orang yang student kan, yang memang banyak duduk ke. Contoh orang yang senaman 5 kali sehari tak sama dengan keperluan kalori orang yang tak bersenam langsung. So maksudnya you have to know your program. Okay, macam mana nak tahu dengan lebih detail? Kalau dapat attach dengan seorang coach lebih baik lah. Okay, kalau macam contohnya you tak tahu kan, you main follow-follow Google je ke apa kan, you want to start tapi you rasa kalau nak kena terus commit untuk sebulan tu, you rasa agak boleh ke aku try commit kan. Saya ada good news, saya ada program 7 hari. At least try 7 hari je, at least try. Sebab saya tak promote penurunan laju pun, tak mungkin seminggu kita turun sampai 10 kilo. Tapi saya provide platform yang you boleh pakai ilmu tu untuk you apply sampai bila-bila. Okay, so seterusnya adalah listen to your body. Okay, tips yang ketujuh adalah listen to your body. Maksudnya kalau you baru bermula, you adalah seorang beginner, janganlah hari ni terus nak jumping jack 200, pingsan 2 minggu kita tak bangun. Kan? So listen to your body. Fitness ataupun losing weight is not being better than anyone else. It's about being better than you used to be, than you are yesterday. So focus on gradually. Yang penting you bermula, tapi progress ni biar bertahap. Okay, so listen to your body, don't push beyond your limit, especially yang ada injury dekat lutut, dekat pinggang. So please listen to your body and follow your own pace. Dan yang terakhir adalah cari accountability partner. Okay, ada kajian menunjukkan kita ni, manusia ni tak suka menghampakan orang lain. Tapi kadang-kadang diri kita sendiri, kita tak apalah, mungkin it's not the right time, tak apalah kan. Kita macam diri kita, kita selalu compromise, kita selalu tak apalah. Tapi bila when it comes to orang lain, contoh kalau kita duduk kat rumah weekend kan, kita mesti baring lama-lama kan. Tapi kalau kita dekat rumah mertua kita, kita akan takkanlah nak macam nak tidur lama-lama ke apa kan. So maksudnya kita ada accountability partner, someone yang kita tak nak hampakan. So sama juga bila dalam proses nak turunkan berat badan ni, bila kita tahu kita kena report to someone, bila kita tahu kita kena bagi alasan kenapa aku tak buat benda ni, so dia akan menyebabkan kita rasa lebih nak commit tu. So macam mana kita nak cari accountability partner ni? First, if you have a pasangan, talk to your pasangan about you punya dream. Kalau mungkin dia tak support, okay, no problem. Mungkin you boleh talk to your best friend. Ataupun ada juga yang saya tengok dia declare dekat social media, okay, doakan saya road to 60 kg, doakan saya berjaya kan. So maksudnya dia make a commitment. Takkanlah bila dah declare nak main-main, betul tak? So very very important untuk cari orang yang akan support you, orang yang akan went through the up and down dengan you. Okay, so if you don't have an accountability partner, find one. Kalau tak pun, then you need to cari program yang ada coach ke, and then ataupun join any support group yang boleh mendekatkan you dengan you punya goal. Okay, itu saja tips daripada saya hari ini, iaitu 8 checklist untuk anda dapatkan the best version of yourself in 2021. So the final question is, bukan berapa kilo anda nak turun, tapi bila anda nak start. That is the most important thing. Dan ingat, tak ada orang yang fail dalam nak turunkan berat badan ni, ada orang yang give up sahaja. So let's start strong, stay strong and finish strong this 2021. Selamat tahun baru. Assalamualaikum. Jangan lupa share, like, comment and don't forget to subscribe. Bye. Thank you for watching.